kita belum lagi putuskan, dia masih di peringkat perbincangan sekarang. Okay. Belum ada keputusan. Belum tahu dijangka bila ni. Belum. Itu belum. Yang saya telah laksanakan, yang pertamanya ialah untuk membantu pelajar-pelajar memandu, iaitu kita telah gabungkan ujian teori KPP-01 untuk B2 dan D. Maksudnya apabila telah ambil ujian teori KPP-01 semasa mengambil lesen motosikal, dia tak perlu lagi ulangi ujian itu untuk lesen D, iaitu untuk lesen motokar. Jadi telah pun digabungkan. Jadi ini memudahkan pelajar-pelajar sebab dia tak perlu ulang ujian KPP-01 untuk teori. Jadi ini telah pun dilaksanakan. Tapi untuk menggabungkan kategori B dengan B2, itu masih dalam kajian. Sebab dia ada pelbagai pandangan. Sebab B ini, lesen B ini untuk motosikal berkuasa besar. Jadi kita nak melihat sejauh mana yang sudah dapat lesen B2 itu, dia mampu untuk membawa motosikal yang berkuasa besar. Jadi itu juga kebimbangan, ada sedikit kebimbangan pelbagai pihak. Okay.